Hai semua, dalam video kali ini kita akan buat charging test menggunakan Samsung Galaxy A51. Samsung Galaxy A51 yang ada dekat tangan saya adalah 0%, tak ada bateri langsung. Jom kita tengok daripada 0% ke 100% berapa lama. Charge dia sebesar 15 watt. Kita akan tengok daripada 0% ke 100%, tapi tak adalah sampai 2 jam setahu saya. Dan dia menggunakan USB Type-C, jadi senang lah. Tak ada macam micro USB, so it's a good thing. Ok, jom kita try daripada 0% ke 100% berapa lama. Ok, charge fully adalah sejam 45 minit daripada 0% ke 100%. Korang tengok sini tak adalah lama mana pun, kira laju juga sebabkan menggunakan bateri 4000 mAh, tak adalah besar mana tapi boleh bertahan dalam sehari. Ok, sampai sini je untuk video kali ini. Apa kata korang tekan butang subscribe, tekan butang like dan tekan butang komen selepas korang dah tengok video ni, dan saya akan jumpa korang pada minggu depan dengan video yang lain.